Malaysia telah kenal bukan saja sebagai negara import tapi transit dan juga export sebilangan wanita, warga asing baik lelaki, perempuan malahan kanak-kanak yang diperdagangkan daripada Indonesia, Thailand, Filipina, Kampuchea, Vietnam, Burma, China, India, Nepal, Bangladesh dan Pakistan untuk tujuan pengeksploitasi buruh dan juga seks. Apakah langkah-langkah yang diambil kerajaan untuk menyediakan perlindungan kepada mangsa pemerdagangan ini, orang-orang di Malaysia mengikut standard yang diperakui antarabangsa? Berhubung dengan selepas penguatkuasaan Akta Anti-Pemerdagangan Orang, sukacita saya memaklumkan bahawa Amerika Syarikat menetapkan semula Malaysia sebagai antara negara yang terbabit dalam kegiatan penyeludupan manusia. Berdasarkan laporan dikeluarkan Jabatan Negara Amerika, Malaysia yang digugurkan daripada senarai itu tahun lalu kini adalah antara 17 negara yang disenarai hitamkan. Laporan itu mengkaji langkah-langkah dilaksanakan 173 negara dalam memerangi jenayah penyeludupan manusia. Dan Malaysia didapati sebagai destinasi utama serta pusat transit kepada jenayah penyeludupan wanita bagi kegiatan pelacuran dan penyeludupan kanak-kanak Bapa Allahyarham Nurin Jazlin hari ini memfailkan dua saman terhadap polis dan kerajaan Malaysia. Saman berkaitan penyebaran gambar bedah siasat anaknya melalui internet dan pernyataan fitnah kononnya dia kehilangan Nurin kerana terlibat dengan Ahlong. Dia kehilangan Nurin kerana penyeludupan kanak-kanak bagi buruh paksaan. Malaysia adalah antara lima negara ASEAN yang disenarai hitamkan selain Burma, Papua Nugini, Fiji dan Korea Utara. Kali pertama Malaysia disenarai hitam ialah pada tahun 2001. A contractor making clothes for sportswear giant Nike has been caught using forced labour in Malaysia. An undercover investigation by 7 News. But what's going on here in Malaysia is something altogether more sinister. Kita sudah tiada masa. Krisis ekonomi yang melanda adalah di luar dugaan, malah ia merupakan krisis yang terburuk semenjak kemelut The Great Depression. Kegawatan ekonomi akan berakhir dalam sekelip mata.